Empat lagi individu ditahan polis dalam siasatan pembunuhan seorang wanita yang ditemui mati dan dibakar di tepi sungai Kampung Talang Hulu dekat Simpang Lawin minggu lalu. Ketua Polis Perak Dato' Mayor Farid Atras Wahid berkata, empat suspek berusia di antara 20 hingga 22 tahun. Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak mahu membatalkan pensabitan kes berkaitan SRC International apabila mendakwa Hakim Nazlan Mohd Ghazali mempunyai konflik berkepentingan. Sultan Brunei Sultan Hassan Abokiah berkenan mengumumkan rombakan kabinet menerusi titahnya yang disiarkan di seluruh negara itu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroauni.com.